Hari ni saya nak unboxing. So kalau korang nak tahu, sebenarnya 11 hari tu Ida ada dapatkan tilam daripada Sonno. So kalau korang tak tahu, sekarang dah boleh deliver tilam secara online, guys. And dia masukkan dalam satu kotak macam ni je, senang. Kita tak sabar nak buka sebab Ida punya tilam sekarang sangat frustrating. Ida beli 300 hari tu tak sampai setahun Ida melendut. Dan Ida punya belakang sakit gila sampai 2-3 bulan macam tu. Ida macam mengalami kesukaran nak tidur. So, sebab itulah Ida tengah cari tilam. And Ida jumpa tilam Sonno. Ida excited nak buka, tak sabar nak buka. So, Ida akan buka tilam dia dulu. Korang boleh nampak mungkin dah excited sebab Ida memang excited. Ida dah lama nak beli tilam sebenarnya. So, akhirnya Ida dapat buka tilam. Dia ada bagi tahu macam mana cara nak buka. So rollkan dia. So nanti buka plastik dia. And korang ada plastik lagi kat dalam tu, korang kena buka juga. So dia tak sabar. So jom kita start unboxing. Ida dah buka ni, so Ida kena letak dekat atas katil. So ni katil Ida sekarang. So kalau korang nampak dia nipis gila. Nampak tak nipis macam ni? Macam ni. Ni pun dah letak tilam kat atas dia, toto. So tak adalah sakit sangat. Tapi still membuatkan belakang badan Ida sakit. So sebab tu nak Ida beli tilam baru. So Ida akan letak Sonno ni dekat atas sini. So, jom kita tengok. Tada! Sudah dah letak. So, kalau korang nampak dia nipis. Tapi kalau korang dah buka ni nanti dia puff, dia kembang macam tu. So, selalu kalau nak nampak dia lebih cantik, korang kena tunggu 24 jam baru dia lagi nampak tilam tu empuk, cantik macam tu. So, kalau korang nak tahu ni daripada foam, dia tak ada spring tau. Sebab kalau ada spring kan nanti kalau dia dah lama, dia ada macam kita boleh rasa spring-spring tu kat kaki sakit badan. Kalau korang nampak lah kat sini dah ada lebam-lebam sikit. Tak tahu korang nampak ke tak sebab Ida ada tidur dekat rumah orang lain dan tilam tu dia spring dia sangat obvious. Macam bila baring tu memang rasa spring tu. So bila Ida tidur kan Ida macam ni. So sampai lebam tangan Ida. So that's why Ida tak sabar nak cuba tilam Sonno ni. Ida akan buka plastik dia. Saya nampak dah. Kasar tak? Dia dah boleh makin kembang, guys. Excited je. Gila. Dia ni gila dengan tilam kita yang dulu punya. So macam ya Allah. Sangat stop, guys. Korang, dia ada zip. Ya Allah. Tilam ni dibuat dari 2 lapis tau. Atas dia memory foam dan bawah dia high density foam. Very dia lembut. Nampak tak? Lembut tu dia very steady. Betul ada satu eksperimen. Diorang kata letakkan gelas dekat atas, gelas yang bersih air dekat tilam ni. Dan korang try jalan. Dan tilam tu tak tertumpah dengan air. So kita akan cuba eksperimen tu sekarang. So dia letakkan ni cawan air. Kita try
try gerak-gerak. Nampak tak? Power kan tilam ni. So, ni dia. So, kita akan sarung everything semua. So, nanti kita akan review esok kat korang macam mana tilam ni sedap ke tak sedap, best tak sedap. So, korang akan tengok pada esok. Hi guys, so hari ni hari keesokannya selepas kita dapat mattress daripada Sonno. So pengalaman ni dah first time dapat, dia rasa macam mattress ada deliver in box. So rasa macam senang je kan. Sebab sebelum ni dah beli tilam, dah kena bawa ataupun kena upah diorang untuk hantar tilam tu lah. Macam proses leceh. So yang ni diorang senang, diorang just hantar in a box. So dia just boleh unboxing terus sendiri. So pengalaman ni dah rasa best sebab sebelum ni tilam dia nipis. This one tebal, korang boleh nampak thickness dia. So memang macam sebesar, tinggi tangan ni dah. So macam memang puas hati dan tidur pun rasa macam nyenyak gila. Rasa macam tak nak bangun sebenarnya tadi. So ni tilam ni daripada memory foam and dia tak ada spring macam dia cakap sebelum ni. Dan kalau korang nak cuba, korang boleh cuba dulu sebab diorang ada 100 day trial. So sampai sini je video review Ida kali ni.